seluruh pagi. Uh, saya boleh mulakan ya. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam sejahtera semua. Selamat pagi kepada uh, yang uh, dihormati Tan Sri Profesor Emerita Dr. Syarifah Hafsah Syed Hassan Shahbudin, uh, Presiden NCWO Malaysia uh, yang turut bersama kita pada pagi ini. Ini adalah uh, siri pertama ya uh, seminar atau siri webinar kesihatan uh, Pusat Kemenakan Wanita Tun Fatimah Hashim dan NCW yang pertama ya ini kerjasama yang pertama yang kita harapkan akan berkekalan uh, saya ucapkan juga banyak terima kasih kepada jemputan utama kita iaitu Profesor a uh, Madia Dr Izora Kamisan Atan Uh, pakar urogynecology daripada Fakulti Perubatan UKM ya yeah, yang juga merupakan ahli jawatankuasa kesihatan NCWO. Uh, saya uh, nak introduce diri saya. Saya adalah Dr. Dayang Anita Abdul Aziz, pengarah pusat kepimpinan wanita Tun Fatimah Hashim. Saya juga pengerusi bersama jawatankuasa Kesihatan, Jawatan Kuasa Kesihatan NCWO dan juga dalam uh, pengurusan uh, NCWO ya. Yeah. Jadi Dr Izora, saya ada diberikan satu jam saja ni untuk sesi ni and this is our inaugural session ya. Yeah. Saya nampak ada 314 uh, peserta di dalam Zoom dan kita juga sedang live di Facebook uh, UKM ya. Yeah. Uh, Facebook uh, rasmi UKM Tajuk hari ini uh, sangat menarik ya. Kita bercakap tentang uh, incontinence wanita, incontinency wanita ya. Uh, saya nak bagi sedikit introduction ke tentang kepakaran Prof Izora ni. Uh, CV yang ada pada saya ni uh, very impressive ya. Uh, Prof Izora memang ada latihan uh, sub kepakaran urogynecology dan uh, maternal traumatic and pelvic Uh, apa tu expertise ya daripada Sydney Australia pada tahun uh, 2014 dan beliau juga telah ada PhD dalam uh, subjek yang sama pada tahun 2018. Uh, saya sangat gembira Proizora ni sama macam saya, kita alumni UKM ya. Dan uh, sebenarnya siri yang pertama ni saya moderate tapi Prof Izora sebenarnya adalah ketua siri webinar kesihatan PKW dan NCW ini ya. Jadi kita sangat berbangga kerana Prof Izora bersama kita pada pagi ini dan saya serahkan kepada Prof untuk mulakan siri seminar kita. Silakan. Boleh minta saya di allow untuk sharing. Saya nak share my slides. Ya, silakan Prof. Uh, I, I'm being disabled. ya, um, yeah, silakan. Ya, yeah. saya pun tengah nak share something tadi, tak boleh. Silakan. Uh, okay. Secretariat, silakan. Yeah. Okay. Just give me a few seconds. Uh, Assalamualaikum dan uh, selamat pagi. Saya ucapkan kepada semua yang hadir uh, pada uh, pagi ini. Dan kita pun uh, inilah sangat berbesar hati kerana Tan Sri uh, Profesor Emerita Dr Sharfa Absha, uh, Presiden uh, kepada NCWO uh, bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Saya juga ingin mengucapkan uh, jutaan terima kasih kepada uh, yang menjemput dan juga kepada uh, Prof Dayak atas uh, itulah pengenalan yang sangat uh, generous tadi itu. Uh, jadi, um, yeah. jadi hari ini saya sebenarnya kita akan berbincang mengenai incontinence urinary di kalangan wanita. Masalah incontinence urinary ini ataupun ketirisan urinary di kalangan wanita adalah sebenarnya satu masalah yang lazim di kalangan wanita. Malangnya wanita ramai wanita yang sama ada tidak tidak mendapat kesedaran sepenuhnya bahawa adanya bantuan untuk masalah yang sebegini ataupun mungkin kerana wanita sibuk menguruskan keluarga, menguruskan kerjaya. Jadi masalah ini uh, tidak diberi perhatian yang uh, sepenuhnya. Jadi mungkin saya boleh tunjuk the next slide ni. Uh, mungkin ini adalah sesuatu yang uh, familiar ataupun lazim di kalangan kita. Berlari-lari ke tandas, pergi dekat shopping complex, uh, nak uh, nak ke tandas tu uh, terpaksa uh, menunggu Uh, dan uh, adanya ada uh, sesetengah tu ketirisan uh, di waktu menunggu. Begitu juga ada wanita yang ketirisan uh, pada uh, pada ketika menjalankan uh, exercise, menjalankan aktiviti aktiviti uh, harian. Dan apakah sebenarnya incontinence urinary itu? Uh, dalam uh, perkataan umumnya ataupun dalam definisi umum sebenarnya ia adalah kegagalan mengawal air uh, kecil ataupun kencing daripada ketirisan. Uh, jadi ada orang sebut ketirisan, ada yang sebut kebesiran, ada juga cakap bocor kencing. Itu bahasa ni lah bahasa uh, bahasa common dia lah. Uh, dan incontinence urinary Ini ada berbagai bagai uh, jenis uh, yang mana saya akan kupaskan uh, seterusnya nanti. Dan seperti yang saya katakan, masalah ketirisan ni adalah masalah yang lazim. Uh, cuma kita sedar atau tidak atau ambil perhatian atau tidak. Jadi sebenarnya kalau ni kajian di United States survey di United States menunjukkan lebih kurang 25 million daripada penduduk yang itu so, sebenarnya mengalami masalah incontinence dan kalau kita perhatikan sebenarnya wanita lebih ke, lebih lazim untuk mendapat masalah ketirisan urinary ini dan ini pula adalah satu uh, penyelidikan ataupun a uh, survey di negara kita uh, sendiri beberapa uh, tahun uh, lepas dan sebenarnya uh, masalah keterisan ni ini, ini uh, melibatkan lebih kurang 9% rakyat Malaysia dan seperti mana di negara-negara lain worldwide juga wanita lebih banyak kata keterisan senior ini. dan ia meningkat dengan peningkatan dan juga uh, 16 hingga 23 peratus wanita Malaysia yang lebih uh, berusia dan yang lebih yang telah menopause dan ia lebih tinggi di kalangan wanita uh, Melayu. Walaupun demikian kita harus uh, ni apa-apa statistik yang pada hari ini uh, sebenarnya mungkin anda uh, report bukan gambaran sebenar perkara yang berlaku. Sebabnya kita punya uh, budaya uh, wanita kita kita tak bincang tentang perkara-perkara uh, perkara ni. Jadi sebenarnya mungkin lebih daripada 9% yang mengalami masalah ketirisan dan, dan uh, selain daripada itu uh, kita nampak nampak macam wanita yang lebih berusia yang mengalami ketirisan sebenarnya uh, mengikut daripada pengalaman saya di dalam bidang ni. Uh, ramai juga wanita yang kurang daripada oh, yang berusia kurang daripada 40 tahun mengalami ketirisan cuma mungkin wanita yang telah berusia, ber berusia tu dia dah dia dah uh, dia punya fokus tu kepada perkara lain tu anak dah besar uh, dah jadi dia perempuan tu especially kalau wanita muslim dia nak beribadat jadi bila dia uh, ketirisan Menjadikan itu satu masalah kepada dia. Jadi dia pun tampil, mereka inilah yang lebih tampil ke hadapan untuk mendapat bantuan dan nasihat kesihatan Tapi sebenarnya ramai lagi yang ada masalah sedemikian. Jadi ini adalah satu kajian yang dilakukan di satu negeri kat di utara kita. Jadi kenapa sebenarnya wanita kita di Malaysia ni tidak tampil ke <coughs> rawatan kesihatan ini dia merasakan dia satu masalah kalau kita tengok kat sini 29% daripada wanita yang dikaji dia, kata, dia tak rasa pun tu satu masalah sebab ramai wanita part and parcel of uh, being a woman sebab dah bersalik dah dah pernah ke, uh, hamil dah pernah uh, uh, melahirkan jadi memang memang pasrah memang itulah memang akan dapat uh, kita ni nothing can be done about it mereka merasa pasrah ada juga yang mengalami masalah kewangan untuk mendapatkan rawatan tapi yang kita tahu sekarang dalam negara kita ni memang dah banyak pusat-pusat uroganti pusat yang menilah seluruh negara termasuk sarawak dan ada sesetengahnya dia tidak merasa terganggu dengan ketirisan eh? dan juga uh, ada yang tahu mm. di mana nak mendapatkan rawatan dan ramai juga yang malu atau bimbang dengan rawatan ini dah join tu dia, dia, dia memakan ni ada masalah ketirisan mesti nak kena Betul, um, um, uh, buat, pembedahan dan itu sebenarnya tak benar ada dia, dia bergantung kepada jenis ketirisan yang uh, um, jadi kenapa penting nak bincang uh, tentang ketirisan? Kenapa uh, apa itu kita kesihatan tentang ketirisan? Kerana ketirisan walaupun sedikit dia sebenarnya mengganggu ataupun menyebabkan uh, ke, uh, penurunan kualiti hidup uh, dan kita tahu wanita dalam keluarga uh, the heart of the family jadi seorang ibu, seorang isteri, kalau ibu isteri itu tak sihat, mengalami masalah, mengalami kemurungan Dia akan datangkan impak negatif kepada mereka yang sekeliling dia, kepada institusi keluarga itu sendiri Jadi bagaimana sebenarnya keterisan ni mendatangkan impak negatif kepada uh, kualiti hidup Maksudnya dia menyebabkan limitasi terhadap fungsi harian social dan emosi ada wanita oh saya tak nak keluar dia remain dekat dalam rumah sebab dia takut kebeseran dekat luar dan juga kalau mereka yang bekerja bayangkan kalau setiap setengah jam nak kena pergi tandas lepas tu ada yang ketirisan pula nak kena balik tukar baju misalan dia tentulah menyebabkan penurunan kualiti kerja selain daripada itu dia bukan saja um dari segi kualiti hidup yang uh, zahir saja Ia juga menyebabkan kurang kepuasan seksual kerana ada wanita yang juga ketirisan urinary semasa berhubungan uh, intim dengan uh, suami uh, at certain uh, stage ia bukan sahaja me mengganggu me uh, mendatangkan kesan kepada wanita tersebut tetapi juga kepada pasangan ada yang uh, teruk tu boleh menyebabkan kemurungan, uh, therefore keperosotan kesihatan mental dan ada wanita masalah uh, ketirisan dia uh, berlaku pada waktu malam. Jadi dia kena kerap bangun pada waktu malam, pergi ke tandas kadang-kadang setiap sejam sekali misalan dia. Lima hingga enam kali satu malam. Uh, dan tentulah ini menyebabkan gangguan tidur, penurunan kualiti tidur dan penurunan kualiti uh, hidup dan kualiti kerja secara umumnya. Jadi jenis-jenis uh, incontinence uh, urinary ini uh, yang uh, dia boleh dibahagikan kepada beberapa dia bergantung uh, kepada uh, dia punya um, pembahagian itulah tapi saya uh, di sini saya ni lah saya bincang yang paling uh, common iaitu uh, satu stress incontinence maksudnya penyirisan urinary pada ketika peningkatan tekanan dalam uh, rongga abdomen. So, ketika batuk, sesema, ketawa dan kalau dalam masyarakat kita ni Bila angkat barang berat ataupun bila saya selalu tanya kepada pesakit tu Ada tak bocor kencing bila rokok, sujud sebab perkara-perkara ni Meningkatkan tekanan ke atas uh, pundi kencing Yang keduanya urgency incontinence Maksudnya dia mengalami ketirisan yuri, uh, uh, kencing pada, uh, pada ketika dia merasa gesaan atau desakan untuk buang air Jadi selalunya pesakit yang macam ni dia akan kata Oh saya kena berlari-lari ke tandas dan kadang-kadang tu Tak sempat pun sampai tandas Ataupun saya sempat dah tak sampai tandas doktor Tapi saya nak buka uh, seluar tak sempat dah kebocoran Dan ramai juga wanita sebenarnya dia mengalami kedua-duanya Terpanggil mixed urinary incontinence. Dia ada dua-dua form of uh, incontinence. Selain daripada tu, ada satu tu uh, dia, uh, kita panggil overflow incontinence. Dia tak sedar pun. Uh, sebenarnya pundi kencing tu dah penuh. Bila dah penuh, dah tak boleh hold on. Jadi uh, dia akan kebesiran tanpa uh, sedar. Dan selalunya uh, ini berkaitan dengan masalah uh, saraf. Uh, nanti saya akan terangkanlah apa masalah-masalah uh, kesihatan yang boleh Uh, mengganggu uh, saraf kepada pundi uh, kencing. Ada juga wanita dia uh, explain dia ada postural urinary incontinence. Maksudnya bila dia daripada keadaan duduk kepada berdiri, uh, dia akan uh, ketirisan kencing. Itu basically uh, di, jarang berlaku tapi ia basically disebabkan oleh kelemahan pada otot injap atau otot pencerut uh, pundi uh, kencing. Dan macam saya cakap tadi ada yang Ketirisan pada pada waktu berhubungan uh, intim, that can be very uh, depressing and uh, embarrassing juga kepada uh, wanita. Jadi penyebab apakah penyebab urinary incontinence ni sebenarnya penyebab dia tu uh, berbagai-bagai dia multi uh, faktorial dan ada juga sebab-sebab tu dia lain-lain jenis incontinence tadi tapi, tapi sebabnya berlapis-lapis mungkin sebab yang uh, sama sebab tu mungkin boleh jadi sebab yang a uh, sementara, bersifat sementara, ada juga yang bersifat uh, kekal ataupun uh, long term. Yang sementara tu mungkin uh, dia lebih kepada functional, mungkin pada uh, pada ketika tu dia dalam dalam uh, kecederaan tak boleh jalan ke tempat sepakai tongkat sebab ada uh, patah, uh, patah kaki ke apa macam tu. Jadi sebab tu dia ketirisan sebab tak sempat, tak sempat, ataupun slow nak sampai tandas misalnya uh, dia itu uh, adalah fungsional dan dia bersifat sementara. Selain daripada itu, uh, jadi penyebab tu boleh jadi penyebab dari uh, yang daripada luar kundi kencing ataupun daripada gate dia maksudnya injap kepada um, kundi kencing tu laluan keluar tu uh, ramai wanita yang telah hamil yang pernah melahirkan yang pernah melahirkan akibat daripada perubahan hormon dan juga proses kelahiran tu dia menyebabkan kecederaan ataupun kelemahan kepada ligamen dan otot dasar pelvis dan juga ligamen yang menyokong aliran keluar pundi kencing tu jadi dia menyebabkan itulah stress incontinence mindi ataupun tadi postural incontinence. Sebenarnya perubahan hormon semasa kehamilan tu tujuan dia baik untuk menyediakan pelvis wanita untuk kelahiran. Jadi dia lembutkan ligamen, lembutkan otak tetapi dia punya pada masa yang sama dia buat mendatangkan muda, mudarat tapi nanti saya akan share macam mana kita boleh kurangkan kemudaratan tersebut. Ada juga wanita yang mengalami masalah overactive bladder. Ini sangat common. Jadi Overactive bladder tu dia antaranya dia boleh disebabkan oleh masalah saraf ataupun dia boleh disebabkan aliran keluar pundi kencing yang tersekat bladder outlet obstruction. Jadi apa yang berlaku pundi kencing tu dia uh, lebih aktif daripada biasa dan dia tidak uh, dia tidak berkecil uh, sama dengan uh, pencerut pundi kencing dengan baik. Dia basically saya selalu cakap dengan dengan pesakit ah, ni pundi kencing ni tak dengar cakap kita Dia ikut suka dia je apa dia nak buat Jadi dia, itulah ada nanti simptom-simptom yang saya akan uh, terangkan uh, kemudian Jadi pada hari ini macam saya terangkan tadi ada banyak jenis urinary incontinence Tetapi saya akan fokus kepada dua jenis urinary incontinence yang uh, lazim Iaitu uh, incontinence uh, gesaan atau terdesak, urge incontinence Ataupun incontinence uh, stress jadi uh, kita mulakan dengan urge incontinence. Dia adalah ketirisan atau kebasiran kecil dengan gesaan atau desakan untuk buang uh, air kecil. Dan dia adalah masalah uh, lazim uh, di seluruh dunia. Dia bukan saja melibatkan wanita. Orang lelaki pun boleh mengalami overactive uh, boleh mengalami masalah urge incontinence. Tapi penyebab darah orang lelaki tu sedikit berbeza daripada daripada uh, wanita. Sebab orang lelaki tu mainly dia sebab A, prostate membengkak pada pada usia yang a, lebih daripada a, 40 tahun. Dan in, urinary incontinence ni a, melibatkan lebih kurang 16% a, peratus di a, United States dan selalunya 2/3 daripada wanita yang mengalami masalah urinary incontinence ni dia ambil masa yang panjang 2 tahun sebelum mendapatkan rawatan sebab a, bila dia ada masalah tu selalunya dia macam tadilah malu dan sebagainya dan dia eh uh, usaha atas maksud ni dia cuba dengan dia cuba sendiri untuk mengatasi masalah ni dengan pelbagai tapi okay. okay. tak kesalah. Okay. Okay. Tapi jadi ya uh, uh, fahami dan selain daripada tu ia adalah salah satu simptom overactive bladder syndrome yang tadi kita uh, sebutkan dan tidak semua tu dan uh, tidak semua uh, mereka yang mengalami overactive Uh, bladder syndrome Mengalami uh, urge, uh, Urinary incontinence Jadi apakah itu Overactive bladder syndrome tu uh, Tadi saya dah sebutkan, dah sebutkan Sedikit Dia punya tu Basically uh, Pundi kencing tu uh, Dia ni lah Dia suka hati dia Dia bekerja Tidak mendengar cakap kita Dia sebenarnya Melakukan pekerjaan dia sendiri Jadi apa Gejala-gejala uh, lazim uh, Overactive bladder syndrome uh, Satu bila uh, wanita ni rasa nak buang air gesaan dia tu uh, memang uh, melampau dan dia rasa susah nak mengawal uh, uh, aliran uh, keluar tu rasa macam nak kena lari uh, yang keduanya, dia menye uh, juga menyebab uh, dan dia boleh atau uh, menyebabkan uh, kebocoran atau ketirisan tak sempat sampai tandas uh, selain daripada tu antara simptom uh, lazim dia kerap buang air kecil lebih daripada 8 kali sehari uh, sehari walaupun minum tak banyak sangat uh, tapi dia kerap pergi buang air kecil kadang, -kadang minum oh saya minum je doktor lepas tu dah nak kena uh, buang air uh, dan selain pada tu rasa kencing uh, tak puas kerap kencing di uh, waktu uh, malam dan ini adalah masalah yang uh, lazim di uh, seluruh uh, dunia sebenarnya bagi wanita dan yang paling penting yang saya nak sampaikan di sini overactive bladder syndrome urge incontinence ni ada rawatan ada rawatan dia kita boleh bantu dan kita dah bantu ramai wanita jadi kalau ada di kalangan penonton hari ini yang mengalami masalah yang sama jangan segan silu dan jangan tunggu-tunggu untuk dapatkan rawatan dan nasihat kesihatan antara risiko penyebab kepada OAB kepada a uh, aging ni uh, usia a uh, dan OBCP uh, itu masalah yang uh, utama jadi kalau kita tengok obesiti, menopause uh, mereka yang merokok dia uh, merokok ni sebenarnya nikotin ni dia adalah satu bentuk uh, bladder irritants dia uh, irritate the uh, pundi kencing uh, selain daripada tu mereka yang mengasak, mengalami masalah pundi kencing seperti jangkitan kuman batu karang ataupun ada ketumbuhan Di dalam pundi uh, kencing uh, dan mereka yang mengalami masalah saraf Misalnya strok, uh, Alzheimer uh, ataupun pernah mengalami kecederaan saraf tunjang Begitu juga mereka yang pernah uh, hamil dan pernah melahirkan secara normal Secara vagina uh, dan uh, juga uh, mereka yang mengalami uh, kencing manis sebab kencing manis akan meningkatkan risiko untuk dapat jangkitan pundi kencing Dan kegap kencing itu juga adalah salah satu manifestasi atau simptom Kepada diabetes yang tidak terkawal Selain daripada tu mereka yang ada sekatan kepada aliran keluar pundi kencing Misalnya ada prolapse atau yang kita panggil tombong Rahim jatuh, peranakan jatuh Semua tu boleh juga Uh, komplikasinya menyebabkan uh, overactive bladder uh, syndrome mereka yang ada batu karang dalam salur kencing ataupun mereka yang pernah menjalani pembedahan uh, sebab uh, ketirisan uh, kencing. Jadi uh, ini adalah satu kajian di uh, Malaysia Jadi sebenarnya overactive bladder ni di kalangan wanita kita lebih kurang 19.1% uh, dan seperti yang kita tahu, dah tahu dah by now lebih pada 50% yang ada simptom tidak mendapatkan rawatan. Sebab rasa tak perlu. It's part and parcel of being a woman. Dan mereka yang melahirkan bayi lebih daripada 4 kilo dan mereka yang ada masalah prolapse atau peranakan jatuh mereka ini lah ada apa tu membentuk sebahagian besar daripada pesakit yang mengalami overactive lentil syndrome faktu lain seperti tadilah usia, usia anak yang ramai dan telah putus head lebih daripada 5 lebih daripada 5 tahun. Jadi itu adalah overactive bladder syndrome nanti tentang um, apa, uh, ni uh, macam mana kita mengelakkan uh, uh, macam mana kita mengelakkan masalah ketirisan dan rawatan ketirisan saya akan bagi uh, at the end seterusnya yang yang uh, juga lazim ialah incontinence stres, stress atau stress urinary incontinence uh, seperti yang saya katakan tadi dia kebiseran dan uh, uh, bila angkat barang berat ketawa uh, kalau uh, ni um, rokok waktu sujud dia ada ketirisan jadi kalau wanita muslim ni ada uh, selalu tampil ke hadapan sebab dia susah nak uh, beribadat uh, tengah solat uh, bocor tu dah dia pergi uh, tu kan dia dia kata oh nak uh, dia pergi uh, salin nak pergi tukar uh, pet, nak bersihkan diri and what not jadi memang dan yang bagusnya again masalah stress incontinence ni ada rawat uh, ada rawatan dia dan rawatan tu tidak semestinya dalam bentuk pembedahan jadi jangan uh, tulah jangan bimbang lah takut nanti nak kena operation je jadi dia adalah yang paling lazim sebenarnya boleh melipat empat hingga 35%. Numbers tu empat kecil kan sampai 35% tu sebab macam tu lah dia bergantung kepada di mana kajian tu dilakukan. Kalau di barat uh, apa tu wanita selalu berbincang tentang ni jadi dan uh, dia pun uh, nilah ni lah lebih senang nak tampil ke hadapan dalam wanita Malaysia lebih kurang 9% dan saya suspect sebenarnya ia lebih tinggi daripada itu dan prevalence memuncak dia pada usia 45 hingga 49 tahun. Basically dia disebabkan oleh kelemahan sokongan otot pencerut yang mengalir yang mengawal aliran keluar kencing daripada pundi kencing. Kalau kita tengok faktor risiko Uh, urge incontinence, overactive bladder tadi dengan faktor risiko kepada stress incontinence dia lebih kurang uh, pernah melahirkan anak yang uh, ramai basically kalau multiparity tu apa je yang lebih daripada satu ataupun kalau yang kita panggil grand multipara tu apa-apa yang um, maksudnya apabila wanita telah melahirkan pernah melahirkan lebih daripada lima bayi Obesiti, ulang-ulang kali obesiti tu uh, timbul dan kita pun tahu obesiti ni satu masalah yang sebenarnya boleh diatasi. Uh, uh, selain pada itu menopause, uh, penyakit paru-paru kronik kan sebab bila seseorang tu dia ada masalah asma yang tak terkawal ataupun uh, masalah uh, batuk kering, misalnya batuk batuk yang berpanjangan tu menyebabkan peningkatan uh, tekanan kepada otot dasar pelvis yang uh, kronik yang berpanjangan. Jadi itu juga boleh menyebabkan stress incontinence. Selain pada tu merokok, masalah saraf, pernah hamil ataupun ada wanita dia kalau tak hamil dia tak ada uh, ni dia tak ada ketirisan. Bila dia hamil dia ada ketirisan. Ha, itu adalah berkaitan dengan uh, perubahan hormon yang saya telah uh, Explain tadi untuk menyediakan wanita itu untuk bersalin Dia melembutkan segala struktur-struktur di uh, pelvis Lain daripada uh, kelahiran uh, normal uh, Kelahiran yang dibantu dengan forceps ataupun vacuum Meningkatkan risiko kecederaan kepada uh, otot-otot Sukungan pelvis dan uh, oleh itu meningkatkan risiko untuk Stress uh, incontinence. Uh, ada juga wanita yang dilahirkan dengan masalah uh, genetik. Maksudnya dia ada uh, masalah kekurangan kolagen. Bila seseorang tu ada masalah kurang kolagen, jadi dia punya uh, otot ligamen dia lebih senang meregang. Dia punya daya elastik tu kurang dan uh, dia lebih lembut. Jadi dia pun uh, terdedah kepada masalah stress incontinence. Jadi kalau selalunya ada wanita muda uh, tak pernah bersalik eh, tak pernah bersalin tak pernah hamil tapi ada masalah stress incontinence uh, jadi ini adalah antara perkara yang kita kena siasat. Whether wanita tu ada masalah lain semikian. Uh, kencing manis dan apa-apa saja peningkatan tekanan dalam abdomen yang kronik. Misalan dia ada wanita yang mengalami sembelit yang kronik. Uh, dia sentiasa uh, najis tu susah nak keluar, sentiasa terpaksa meneran jadi ini pun boleh mendedahkan wanita kepada stress incontinence. Jadi apakah ah tu kan kita tahulah pencegahan lebih baik daripada rawatan. Walaupun tadi kita dah tengok ada banyak juga faktor yang tidak boleh diubah non modifiable. Misalnya usia tak boleh kita nak ubah. Dah memang kita lahir tahun 73, sekarang umur 48, umur 48 lah tak boleh ubah. Uh, tetapi ada juga kalau kita tengok tadi banyak perkara yang kita boleh lakukan Untuk mencegah daripada uh, masalah ketirisan urinari ni Yang paling utama pertama kita harus amalkan gaya hidup yang sihat Karena kalau kita tengok tadi banyak tu uh, bila tu obesity right? obesiti. Sebab dalam uh, bentuk obesity ni selain daripada dia menyebabkan masalah lain kecil manis dan tinggi, masalah koronari jantung dan sebagainya. Bila seseorang tu obes, berat badan dia meningkat, sebenarnya tekanan daripada keseluruhan badan kepada uh, otot dasar pelvis tu adalah tinggi. Sebab otot dasar pelvis tu sebenarnya adalah struktur yang paling bawah sekali yang mengampu atau menyokong apa-apa saja di dalam rongga abdomen. Jadi selalunya kalau ada obesiti ni selain daripada lemak yang tebal di bawah kulit dia pun lemak dalam perut tu dekat celah-celah usus tu lemaknya pun tebal ha jadi dia meningkatkan ah ha, ni dia meningkatkan tekanan kepada lantai pelvis. Jadi kalau kita ha, tu untuk mencapai berat badan ideal tentulah harus ha, makan makanan seimbang. Ah ha, keduanya inilah ha, jalan ha, buat exercise Selain daripada tu macam saya cakap alkohol, merokok ni semua adalah perkara-perkara yang uh, yang uh, sebenarnya mengganggu fungsi pundi kencing. Dia menyebabkan dia irritate pundi kencing uh, jadi dia menyebabkan ketirisan uh, urinary. Selain daripada itu, um seperti rokok misalnya selain daripada dia irritate pundi kencing tu because of dia juga merokok tu menyebabkan masalah paru-paru. Jadi nanti kesudahan dia tentulah batuk yang kronik meningkatkan tekanan pada otot dasar panggul. Selain daripada tu, kurangkan pengambilan kafein, coklat, semua-semua ni adalah perkara jadi teh, kopi, coklat, perkara-perkara yang boleh nilah mengganggu pundi kencing. Selain daripada tu, apa yang kita boleh lakukan dan memang tak pernah terlambat ialah menguatkan otot dasar pelvis dan otot sokongan. mungkin ada orang kata lah saya dah saya dah uh, pregnant dah 4 5 kali dah doktor. Uh, dah bersalin normal forceps sebagai pun dah uh, 5 kali doktor. Uh, apa je lah yang saya boleh buat untuk kuatkan otot dasar pelvis. Uh, tapi sebenarnya tu uh, kita tak pernah terlambat sebab otot dasar pelvis ni dia adalah otot yang dia sama macam otot-otot kita di tangan, di kaki dia adalah otot rangka. Maksudnya dia boleh dilatih. bila dia bila dilatih, dia kita latih, dia jadi otot tu lebih kuat, dia punya elasticity tu lebih baik dan selagi lepas tu dia jadi lebih tebal. Macam orang bina badan kan? Ada je mula-mula tu kurus kering Uh, tapi sebab selalu uh, exercise dan sebagai uh, sebagainya uh, kita nampak kan dia punya otot six pack dan sebagainya uh, otot yang sama otot pelvis otot dasar pelvis adalah otot yang sama yang boleh dilatih untuk mendatangkan kebaikan kepada uh, wanita uh, jadi pelvic floor exercise tu dia bukan saja boleh lakukan maksudnya lepas kita besar, uh, selepas melahirkan sebenarnya Semasa kehamilan juga kita boleh buat uh, pelvic floor uh, exercise. Selain daripada tu kita haruslah mengelakkanlah angkat barang-barang uh, berat. Uh, tapi kalau kita terpaksa juga angkat barang berat, amalkan cara-cara uh, mengangkat uh, barang yang uh, barang berat uh, yang betul. Misalnya kita kena tunduk dengan baik dan uh, pada waktu yang sama kita kena kemut otot overlap uh, vis kita supaya kita boleh uh, ni kita boleh uh, mengelakkan tekanan yang kuat kepada uh, dasar uh, pelvis selain daripada itu andai kata kita mengalami masalah asma uh, sembelit berpanjangan bengkak dalam perut dan sebagainya uh, dapatkan rawatan supaya masalah-masalah ni dapat uh, ditangani atau dirawat dengan baik dan dikawal dengan baik dan uh, hasilnya adalah otot dasar pelvis dan otot sokongan yang lebih uh, kuat. Uh, dan juga kalau ada masalah kesihatan seperti diabetes haruslah kita uh, kawal. Dan yang paling penting sekali, apabila kita ada masalah uh, apa pun masalah perubatan Berjumpalah dengan dengan uh, pakar, maksudnya petugas-petugas uh, uh, ke, uh, petugas kesihatan supaya Dapat diberi nasihat yang betul dan dapat juga kita lihat apa masalah yang penyebabnya. So uh, ini adalah uh, macam saya cakap tadi coping mechanism. Bagaimana wanita tu dia mengenangani masalah incontinence uh, urin, uh, urinary tanpa uh, bantuan ini cara dia sendirilah. Okey, ramai yang menggunakan uh, pad, ada yang pakai uh, pampers dewasa. Uh, tapi ramai juga sebenarnya yang membaca kan dalam internet sekarang banyak boleh membaca semua uh, jadi, uh, Maksudnya banyak boleh kita baca, ada kumpulan-kumpulan songkongan incontinence dekat uh, di uh, internet kan Jadi memberi uh, maklumat, jadi ramai juga yang membuat public law uh, exercise Tapi macam saya cakap, yang pentingnya kita bertemu pakar atau ataupun petugas kesihatan sebab misalnya private for exercise ni dia pun bergantung kadang-kadang bila kita buat tu kita mungkin rasa kita buat betul ramai yang saya tengok pesakit dia kata saya buat saya buat doktor tapi bila kita periksa sebenarnya dia buat tu dia tidak mengemot otot yang sepatutnya jadi bila kalau jumpa doktor bolehlah kita rujuk kepada uh, fisioterapis untuk ajar cara yang betul and thing said like sebab kalau pelvic floor exercise ni salah buat tak berkesan ataupun kalau buat yang betul tapi penyebab masalah urinary incontinence tu kan tadi ada banyak jenis kalau kalau masalahnya uh, lain jadi rawat dia boleh jadi memudaratkan ada juga wanita yang uh, sebab dia kerap kencing semua dia kurangkan minum uh, air uh, jadi ini pun Uh, tak semestinya selalu betul. Kalau dia minum air terlampau banyak, kurangkan minum air itu bagus. Tapi kalau dia dah minum secukupnya, tapi sebab dia takut nanti asyik kencing and whatnot, dia pun kurangkan minum air. Ini sebenarnya akan irritate pundi kencing tu dengan lebih sebab uh, satu air kencing tu jadi pekat. Jadi dia jadi dia uh, irritate pundi kencing. Uh, yang keduanya bila uh, air kencing pekat, dia sebenarnya Uh, mengundang risiko Jangkitan kuman di dalam uh, Kencing dan ter Tentulah masalah ketirisan tu Boleh jadi lebih teruk ataupun Masalah overactive bladder tu Boleh jadi lebih uh, teruk Sebab tu kena jumpa uh, uh, Yang arif Seterusnya ada yang wanita dia kalah pakai baju gelap-gelap Aje sebab kalau terbocor Orang tak nampak macam tu Dan tu tak salah lah sebenarnya Ha uh, kan tapi kalau boleh kita naklah cantik dan colourful kan tak naklah gelap aja selain daripada tu ada wanita dia buat just in case uh, voiding uh, just in case voiding maksudnya dia, dia tak rasa nak kencing pun eh uh, pergilah Lepas tu nanti uh, sejam eh pergilah uh, dia kata sebab uh, takut nanti kan uh, terkencing uh, sebenarnya cara tu tidak begitu tepat sebab dalam setengah keadaan dia pat, memang kita kena timekan waktu kita pergi tandas tapi bukanlah sejam sekali bila kita buat sejam sekali tu sebenarnya kita menyebabkan kapasiti ataupun aa, ke kebolehan pundi kencing tu untuk menampung pundi kencing kalau kita selalu tak sampai 500 400 tak sampai kita dah pergi kencing dia pundi kencing tu dia jadi mengecut jadi dia bila dah sampai 150 cc dalam pundi kencing Ah 200 cc dah nak pergi kencing dia tak dia dah anjal lagi so that is not a good thing to do hmm. dia ada cara yang sebenarnya macam mana kita uh, retrain kundi kencing tu ada juga dia buat toilet mapping bila dia nak pergi mana-mana dia dah tengok dah sampai sampai je kat mana tandas jadi kalau nak pergi tandas kalau dia tu terus pergi uh, tandas selain pada tu ada juga yang uh, nilah yang mengurangkan aktiviti sosial tak nak keluar tak nak Kenduri dan uh, ada yang mengelakkan untuk bersama uh, suami. Uh, jadi uh, I'm not going to babble about segala ni yang yang saya nak tunjukkan ialah seperti yang saya katakan dapatkan nasihat doktor. Jadi ada macam-macam yang kita uh, boleh lakukan yang saya nak tunjukkan dengan slide yang banyak ni sebenarnya ialah apabila uh, perempuan uh, datang Jumpa uh, doktor untuk masalah ketirisan urinary Kita akan tanya banyak soalan Jadi janganlah bosan dengan uh, kita Ataupun janganlah marah doktor ni Saya datang masalah ketirisan Tanya pula macam ada peranakan jatuh ke apa ke Sebenarnya kita tu bertanya untuk pastikan uh, Kita mendapat diagnosis yang tepat Sebab uh, masalah ketirisan ni Macam saya kata dia melibatkan banyak faktor dan selain tu dia juga kait mengait dengan masalah uh, pelvis, disfungsi pelvis yang lain-lain. Jadi walaupun puan datang dengan masalah ketirisan urin, kita nak pastikan uh, pesakit tak ada masalah-masalah yang, lain yang kita patut uh, rawat pada masa yang sama untuk memastikan program perawatan kita tu akhirnya berjaya. Ha, jadi kalau dia macam bucking the wrong tree lah Kalau kita tak dapat diagnosis yang tepat Kita bagi rawatan yang tak tepat Hasilnya pun tidak mengembirakan ha, Selain pada tu kita nak tengok Ada tak faktor-faktor risiko yang uh, lain Yang menyebabkan masalah ketirisan ni Yang kita patut kawal Ataupun misalnya dia ada sesetengah ubat-ubatan Untuk masalah jantung Untuk masalah darah tinggi sebenarnya Yang menyebabkan kerap kencing and things like that jadi kalau ada masalah tu, so kita tahu, oh Puan ni kerap kencing sebab makan ubat so and -so. Jadi mungkin kita boleh rujuk balik kepada uh, pakar yang menjaga Puan. Boleh tak, adakah ubat lain yang kita boleh tukar supaya uh, masalah uh, incontinence ataupun kerap kencing tu uh, boleh uh, dikawal. Selain daripada tu, uh, bila Puan dapat uh, berjumpa dengan uh, pakar kesihatan, bolehlah kita rujuk Puan kepada Uh, untuk perawatan lanjut sebab selalunya masalah disfungsi pelvis ni ketirisan prolaps semua ni dia uh, tak cukup dia memerlukan uh, multidisciplinary Be beberapa disiplin yang kita sama-sama bekerjasama untuk mendatangkan hasil yang baik maksudnya kita rujuk untuk Fisi, kepada fisioterapi. Kalau ada masalah obesiti, kita boleh uh, rujuk uh, kepada klinik obesiti kita. Uh, begitu juga masalah alkohol dan uh, merokok. Selain daripada itu, bila dah jumpa uh, doktor, bolehlah kalau kita dah start uh, rawatan Apa semua tu kita boleh membantu menyelia uh, kesan rawatan uh, dan pelvic floor exercise. Dan kalau katakan uh, rawatan rawatan konservatif ni tidak berjaya. Mungkin kita perlu sarankan uh, rawatan atau siasatan uh, lanjut. Uh, misalnya mungkin kena start ubat ataupun mungkin uh, perlukan pembedahan. Uh, ini adalah rawatan. Kalau kita tengok masalah ketirisan ni, stress incontinence, urge incontinence atau mixed urinary incontinence, asas dia, uh, first line treatment dia tu sama. Uh, dari segi stress incontinence, selalunya yang, yang basically dia selalu stress incontinence ni kita tak start ubat lah Tapi yang langkah pertama kita buat perkara-perkara konservatif Elakkan ubat, elakkan pembedahan Kita cuba cara-cara yang seperti saya kata tadi Exercise, pelvic floor exercise, turunkan berat badan Seterusnya, kawal apa faktor-faktor risiko yang menyebabkan Stress incontinence tu seperti merokok, batuk yang berpanjangan dan uh, apa ni uh, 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 dan sebagainya uh, begitu juga kalau continence sama juga pelvic floor exercise Ladder training maksudnya kita uh, boleh uh, kita rujuk puan kepada continence adviser supaya kita latih kembali pundi kencing tu supaya dia dengar cakap kita bukan kita dengar uh, cakap pundi kencing uh, jadi supaya kita boleh jarakkan uh, apa tu waktu buang air kecil tu Uh, time voiding lepas tu uh, ni lah uh, ubah gaya hidup dari segi apa yang kita ambil kita minum apa semua dan mungkin ubat tekanan uh, boleh kita ah um, uh, ni sorry uh. boleh kita uh, tukarlah kalau uh, perlu jadi kalau kita tengok rawatan untuk overactive bladder atau urge incontinence yang first line tu macam yang saya dah explain tadi Seterusnya selalunya kita buat conservative management tu at least tiga bulan, tiga hingga enam bulan. Kita bagi masa sebab nak train kan, dia ambil masa. Kalau selepas tiga hingga enam bulan, katakan masalah tu masih sama, tak ada improvement. Jadi second line kita boleh untuk masalah uh, urge incontinence dan OAB, kita boleh start ubat-ubatan. Uh, ubat ni sebenarnya fungsi dia adalah dia untuk Relaxkan sikit pundi kencing tu uh, Allow pundi kencing tu Untuk simpan lebih banyak uh, Kencing pada satu-satu uh, Masa dan dos dia boleh Berubah-ubah. Andai kata Itu tidak berjaya uh, Dia ada banyak jenis kita boleh Tukar-tukar ubat. Tapi kalau Semua ubat kita dah start pun tidak berjaya uh, Langkah ketiga uh, This sort of uh, operation Juga lah sama ada kita cucuk botox ke dalam pundi kencing so, Botox bukan untuk muka je boleh juga untuk pundi kencing, dia akan uh, rehat dan relaxkan sedikit pundi kencing ataupun kita boleh, uh, lah kita boleh uh, rangsang saraf-saraf uh, yang uh, mensarafi pundi uh, kencing. Tapi ini semua dia men melibatkan sedikit pembedahan uh, kecil. Uh, tapi kalau itu so ini ni nilah kalau kita inject botox ke dalam pundi kencing kita inject dalam dekat 20 tempat dalam pundi kencing tu tapi kesan dia bukan bukan kekal forever jadi dia mungkin kena ulang lepas 6 hingga 9 bulan macam tu bergantung kepada satu pesakit kepada pesakit yang lain. ini adalah Uh, langkah terakhir. Maksudnya kalau dah tak berjaya, botox pun tak berjaya yang ada ataupun tak sesuai nak <coughs> buat uh, botox apa, uh, injection botox dan sebagainya mungkin wanita tu terpaksa memakai ni lah continuous bladder drainage masuk tiub kencing kita kata. Uh, tiub kencing tu boleh masuk daripada uh, apa salur kencing daripada bawah ataupun kalau untuk jangka panjang selalunya kita tebuk dekat bahagian uh, ari-ari. Dan selain pada tu boleh lah kalau dalam keadaan yang mana Pundi kencing tu dah mengecut dan kecil Ada juga yang buat pembedahan untuk besarkan sedikit Pundi kencing tapi kita jarang sangat buat benda tu sekarang-sekarang uh, Seperti uh, overactive bladder tadi uh, First line treatment untuk stress incontinence Lebih kurang samalah macam yang kita telah uh, sebutkan tadi Tetapi itu yang saya kata diagnosis tu kena tepat sebab basically kalau masalah urge incontinence atau overactive bladder dia punya rawatan mainly ialah ubat-ubatan. Uh, tapi kalau stress incontinence katakan langkah-langkah uh, pencegahan, langkah-langkah konservatif tu tidak berjaya, rawatan dia adalah pembedahan kecil. Uh, pembedahan kecil tu mainly kita boleh kalau tengok ni ni nama dia mid urethral sling. Kita letak ribbon tu plastik tu di uh, ni lah di bawah uh, salur kencing supaya apabila uh, batuk sesama apa semua, dia menghimpit aliran keluar pun di kencing tu jadi tidaklah uh, ni tidak uh, tidak uh, ketirisan uh, ni yang banyak kita sekarang buat lah yang ni dulu dulu ni ada uh, konsep dia sama panggilnya corpus suspension untuk menyangka Uh, bahagian uh, pembukaan pundi kencing tu tapi dia melibatkan pembedahan yang lebih besar di bahagian perut so sekarang ni kita dah jarang buat pembedahan tu. Jadi ini slide terakhir saya. Kesimpulan dia incontinence urinary ni masalah lazim dan boleh mendatangkan impak kepada kualiti hidup wanita. Dan penyebab utama tu macam kita sebutkan tadi kelemahan otot dasar pelvis, hamilan kelahiran, uh, obesiti adalah faktor yang utama dan ramai yang masih tidak tampil untuk mendapatkan rawatan sebab either kurang pengetahuan atau tak tahu pun uh, bahawa ada rawatan dan sebenarnya pencegahan adalah possible dan adalah yang paling utama amalan cara hidup sihat boleh membantu dan selalunya in terms of rawatan kita mulakan dengan yang konservatif kita uh, teruskan kalau tu pharmacology kalau untuk ongoing continue dan Uh, pembedahan adalah langkah terakhir Dan uh, yang uh, the take home message ialah dapatkan nasihat pakar Untuk memastikan diagnosis dan rawatan yang betul dan Supaya uh, memberi kejayaan kepada perawatan Okey, uh, ni saja saya nak tunjuk sebenarnya Kalau puan-puan sebenarnya uh, ni Tengok dekat dalam internet semua uh, Sebenarnya banyak uh, Ni lah banyak Haa uh, pertubuhan-pertubuhan uh, NGO yang uh, di, di dalam negara dan di luar negara yang sebenarnya uh, inilah membantu memberi maklumat dan bantuan tentang urinary uh, incontinence. So kita ilmu tu ada di mana-mana lah kita boleh dapat. Oleh itu saya ucapkan uh, ribuan terima kasih dan saya, uh, saya uh, I'll be happy untuk menjawab apa-apa kemuskilan daripada penonton pada hari ini. Uh, terima kasih Prof atas uh, perkongsian tadi sangat bagus ya saya uh, very impressed. Jadi kalau saya boleh ringkaskan uh, uh, dapatan kita pada pagi ini, uh, keterisan air kencing di kalangan wanita ini sebenarnya lebih kerap daripada yang kita sangkakan ya dan bukan hanya disebabkan oleh kekerapan melahirkan anak banyak lagi sebab-sebab uh, lain ya uh, Prof antara yeah. yang uh, paling penting sekali tadi kita dengar berapa kali prof sebut lah obesiti dan uh, cara hidup kita yang mana ada yang suka merokok ya ada yang menyebabkan uh, apa tu gaya hidup yang selampau banyak kafein ya minum banyak kafein ada juga akibat uh, side effect daripada ubat-ubatan ya jadi daripada dapatan pagi ni kita dapati sangat amat perlu kalau kita ada masalah keterisan ni kita kena jumpa pakar supaya dia boleh gradekan atau grup group kan sama ada kita ada uh, penyebab dia jelah uh, puni kencing tu sendiri yang overactive atau dia urge incontinent atau dia stress incontinentnya maksudnya jadi jenis, -jenis ketirisan kan prof ya betul dan uh, yang saya rasa yang paling prof uh, hammer in just now ialah uh, rawatan pertama ialah perubahan gaya hidup ya. Jadi itu uh, yang pertama, kemudian beri ubatan makan Uh, untuk uh, jenis uh, apa tu uh, uh, urge incontinence dan overactive bladder uh, dan kemudian baru dibuat pembedahan kecil dan selanjutnya lah ya tetapi untuk stress incontinence uh, yang mana kita perlu uh, apa tu sang, uh, uh, support eh uh, juritra tu kita terpaksa buat punuhan lebih besar lagi eh ya. sebenarnya by, uh, saya by profession ialah pakar bedah kanak-kanak jadi kita juga ada sikit persamaan uh, uh, prof Izora uh, ya saya okay. rasa saya nak uh, forwardkan prof beberapa soalan boleh prof boleh boleh uh, baik saya rasa tadi ni ada yang awal sangat dia dah tanya soalan tapi tak apa ya a uh, dia nak tanya bila umur lima puluhan, uh, kencing terkeluar kencing, bila batuk dan uh, uh, bersin, hmm. itu termasuk dalam definisi prof ya, yeah? incontinence ya? Yeah, yeah? Stress incontinence. Yes, right. Yeah, stress incontinence ya. Yeah? Ada juga bertanya di sini uh, soalan berikutnya, ialah, adakah stress incontinence ini merupakan tanda-tanda awal menopause? Thank you. Ya sebenarnya stress incontinence ni bukan tanda awal menopause. Tanda awal menopause tu lebih kepada berkaitan dengan hormon kan panas-panas, perpeluhan, marah-marah ataupun lebih sensitif dan berasa kekeringan. Cuma wanita yang telah menopause Ataupun akan mengalami menopause dia mungkin mengalami otot dasar pelvis dan dia mungkin boleh ada. Uh, stress incontinence. Dia related tetapi dia bukanlah maksudnya kalau ada stress incontinence umur 30 ah saya nak menopause ni. Ya yeah, betul. Tu tak yeah. Ha macam tu. Yeah. Like. Ya. Yeah. Jadi ni satu lagi soalan dia kata dia selalu uh, bila kencing dalam seminit tu rasa nak kencing lagi. Eh tapi bila kencing sikit je keluar. Adakah hmm. ini ketirisan uh, kategori ketirisan kencing yang prof uh, elaborate pagi tu Ini dia kalau katakan dia tak ada ketirisan tapi uh, dia bila kencing rasa Eh nak kencing lagi tapi bila pergi kencing tak ada. Sebenarnya ini adalah gejala ataupun simptom tipikal kepada overactive bladder. Jadi sebenarnya pundi kencing tu dah kosong. Selepas uh, buang air kecil yang pertama tu, pundi kencing tu dah kosong. Tapi sebab pundi kencing tu dia overactive, dia goes into spasm. Dia uh, goes into spasm, dia mencerut macam tu dan uh, ini menyebabkan dihantar signal kepada otak kita ni nak kencing lagi ni ada ada air kencing lagi dalam pundi sebenarnya dah tak ada. Ha ya ya. boleh dibantu dengan ubat-ubatan. Baik. Uh, soalan berikutnya yang terakhir, adakah cuaca sejuk boleh menyebabkan kerap kencing? Ah uh, cuaca sejuk tu dia commonlah. Ah uh, kerap uh, kerap kencing tapi maksudnya kalau tiap-tiap kali waktu sejuk ada masalah macam tu kita kena maksudnya kita tak boleh just brush off benda tu normal sebab cuaca sejuk. Kita kena tengok ada tak masalah lain sebenarnya yang menyebabkan yeah. Kalau tak ada dan mungkin cuaca sebab cuaca sejuklah. Ya, yeah, betul tu Prof. Uh, saya pun ingat uh, tengok saya tengok kalau kala ada uh, soalan lain sebelum saya sum up, saya rasa sangat uh, banyak ilmu saya dapat daripada Prof pada pagi ini walaupun saya uh, apa ni akak bedah kanak-kanak eh In fact, obesiti ni kan prof uh, kalau saya boleh kongsi sebab ramai ibu-ibu di sini eh Betul. kalau saya buat sunat anak-anak yang badan besar ni saya akan dapati mereka ada incontinence eh. ya sebab hmm. buka strok dalam tu bau ya eh, kencing eh. Dan bila kita tanya kadang-kadang kalau saya telefon mak-mak uh, ni nak minta uh, pendapat pun saya tak payah tanya BMI eh cara cara tanya tu ada tak dia tengok selalu dalam anak dia buang kencing eh ya? sebab biasanya kalau itu maksudnya obesity berat macam tu ya memang boleh menyebabkan incontinence ya? budak-budak pun ya Ah, iya. even budak pun boleh macam tu ya uh, hmm. even boys ya hmm. uh, ada satu soalan lagi ni uh, boleh ke prof uh, rawatan ni dibuat secara tradisional bukan secara ubatan uh, lah? ya uh, saya tak dapat komen tentang rawatan uh, tradisional tu Uh, sebabnya satu ialah kita dalam bidang perubatan ni kita uh, sarankan uh, rawatan tu berdasarkan kepada uh, penyelidikan evidence uh, jadi yang tu saya tak boleh komen sebab saya bukanlah orang yang uh, orang yang arif uh, tentang uh, tu tapi in general personally saya uh, tak fikir boleh uh, di uh, rawat sebab dia ni masalah struktur masalah kelemahan otot dan sebagainya Ya yeah, ya. Yeah. Mungkin saya boleh tambah sikit ya eh, Prof. Uh, hmm. sebenarnya kalau kita ambil ubatan apa-apa pun tanpa kita tahu penyebab Mungkin kita dapat false impression benda tu berjaya kan Prof Ataupun betul. secara uh, tak sengaja benda tu Nampak uh, mu, mu, macam uh, mujarab ya Tapi sebenarnya hmm. kita kalau kita tak kenal pasti penyebab uh, Jadi masalah bila kita ambil sebarang uh, rawatan kan Prof Sama ada tradisional ataupun modern, betul tak? Hmm, terutama kalau saya boleh sebut sikit kan Terutama uh, dalam tahun-tahun kebelakangan ni kan Uh, banyak yang diiklankan herba akar kayu dan sebagainya untuk rawat menopause anding uh, menopause masalah uh, rahim jatuh dan sebagainya kalau kita uh, tanpa penyelidikan dan kita tak berhati-hati uh, akar kayu semua ni dia ada steroid dalam dia jadi kesimpulan dia tu ataupun dia boleh datang bahaya dalam sesetengah keadaan Sebenarnya boleh juga mendatangkan uh, menyebabkan barah rahim dan uh, sebagainya. Jadi maksudnya kena careful bila nak ambil uh, inilah macam kakak kayu apa, -apa semua, -semua tu dia takut kita nak kebaikan datangnya mudarat. Uh, baik, tadi saya rasa uh, ada tadi tanya apakah, uh, apa tu cara nak uh, merawat ni semua Kalau kita miss, ada yang masuk lambat Boleh layari semula recording ini di Facebook uh, UKM ya UKM rasmi uh, Ada satu soalan akhir ni Prof Adakah normal sekiranya banyak minum akan menyebabkan kerap kencing Sehingga menyebabkan ketirisan Ni saya rasa selalu orang tanya saya juga ni Jadi saya, Silakan Prof jawab dia kalau banyak minum tentulah since pundi kencing kita tu berfungsi dengan baik banyak minum banyaklah yang keluar maksudnya banyak masuk banyak keluar ha, tetapi dia tak patut menyebabkan ketirisan ha, kalau tu jadi bila antara uh, antara kita punya uh, penyiasatan bila pesakit datang dia tu saya uh, selalu kerap kencing 12 kali 12, uh, 17 kali jadi first thing antara benda yang kita tu kita bagi dia apa yang kita panggil bladder diary ha, jadi kita nak tengok roughly Uh, macam mana dia punya um, drinking habits tu Kadang-kadang macam tu lah Orang dia kata kerap kencing apa semua Tapi dia minum sampai 3-4 liter satu hari 5-6 uh, gelas kopi And things like that ha, Jadi dari situ uh, Kita boleh Inilah kita boleh Rangka perawatan dia Kita boleh bagi nasihat yang uh, baik uh, Roughly kita minum satu hari 1.5 hingga 2 liter lah Roughly macam tu Tapi ada orang minum 6 liter saya pernah jumpa satu hari. Ya. <laughs> tapi uh, untuk peringatan semualah ya kalau kita kencing banyak bukan tiris, ya, kencing banyak kencing banyak ya. Di tu itu sebenarnya gejala common untuk diabetes ya Prof. Ha uh, <laughs> jadi uh, kita Tidak tapi ternyata. maksudnya kalau kita jumpa pakar atau kita jumpa uh, ni untuk dapat uh, rawatan kita akan screen lah semua ni kan betul tak prof? betul kita akan betul, ambil betul. sejarah yang lebih bagus kan hmm ya yeah. begitu tengok juga kot-kot ada jangkitan kuman dalam kencing ke yang menyebabkan kegap kencing tu sebenarnya betul betul eh yeah? hmm. jadi saya uh, saya tengok jam tu kita very good lah prof tinggal one more minute to 11 o'clock saya dapati Uh, kita sambutan sangat hangat eh prof kita di Zoom ni penuh 500 ya yeah? dan uh, kita juga live di Facebook pun mendapat banyak uh, uh, peserta uh, jadi, jadi untuk uh, kerana saya diberi satu jam ini saya ingin uh, sum up lah kita punya seminar pagi ini saya harap semua para hadirin telah mendapat manfaat yang banyak pada pagi ini dari seminar uh, kesihatan, webinar kesihatan siri pertama anjuran NCWO dan Pusat kepimpinan Wanita. Uh, saya harap uh, para peserta akan terus bersama kita. Kita akan adakan sesi webinar kesihatan ni sekali sebulan iaitu Khamis terakhir setiap bulan ya. Uh, 10 hingga 11 pagi saja. Jadi untuk jam supaya kita dapat pelbagai ilmu lah uh, yang berkaitan dengan wanita. Uh, berkaitan juga dengan kanak-kanak ya yeah, Prof uh, yeah, yeah. Dan saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada Prof Izora Kerana sangat jelas penjelasan uh, perkongsian yang diberikan pada pagi ini uh, Untuk saya sendiri saya rasa sungguh uh, baguslah Tak menambahkan ilmu kepada diri saya sendiri uh, Saya harap semua peserta turut merasakan yang sama dan kalau kita boleh bagi reaksi thumbs up atau clap kepada Prof Izora ya uh, atas uh, kecemerlangan uh, perkongsian pada pagi ini. Uh, untuk itu uh, Prof saya ucapkan berbanyak terima kasih uh, dan ya. kita jumpa lagi ya Prof di siri-siri siri siri akan datang uh, Prof ya, uh, akan akan uh, ketuai ya. And saya ya. look forward sangat kepada perkongsian di masa hadapan. Okey ya. dengan itu terima kasih semua. Bye bye.